Berjuang ya. Capek lah gerang. Goyang. Turun. Balas iko ha banci ha. Balal ya. Ndak bungkas kopiannya dikecek ya. Ya. Bagi sikit. Boleh. Pas dia dulu lah. Aduh banyak leh. Ang balal leh, ang bala. Balanya dia. Bala. Bala, buka ke kanan sikit. Kanan. Membuat jalan lah gaju ya. Maju lah set, maju yang moyang ya. Boleh setik aja. Oh, belakang. Mundur. Ah, tua. Tahu. Maju. Biarlah maju, maju. Biarlah maju, taruh. Mundur, ay. Mundur. Mundur. Ah, tua. Lagi. Taruh. Banyak nak muatan majau di yo. Berapa kilat ampe? Urang tiga. Lagi, goyang-goyang. Lengket baja tanah. Lala habis. Oh, pakai rotong situ ah masuk deh. Pakai luar ya. Gas kuah. Jalan ke mana? Jalan situlah, keluar lah. Selapang tu tanah timbun tu. Luar.